Okey, hai, kembali lagi di channel Define dan Olap. Kita ada sepeda motor Yamaha Y15V1. Motor yang kat depan ni engine spec 63mm, menggunakan blok daripada SCK Racing. Jadi ECU yang digunakan adalah ECU shock full stand NK Racing, dan exhaust pun dia dah tukar. Dia pakai exhaust AHM full system. Okey, ni exhaust dia. Right, jadi motor ni first time naik dyno eh? Dua kali eh. Tapi ni baru up spec lah ni. Spec besar lah ni kiranya. Jadi kita akan run motor ni, kita tengok berapa horsepower boleh pergi dan berapa torque boleh pergi untuk motor spec 63mm menggunakan ECU shock full stand NK Racing dan exhaust open daripada AHM. Jadi sebelum tu kita view sikit motor dia dan selepas tu kita layan video dyno. Siap dah, you know. Jadi motor pun tak ada apa-apa masalah, power pun keluar, boleh tahan juga eh. Jadi nanti kita insert sikit dia punya graf, korang boleh tengok dia punya horsepower dengan dia punya torque naik berapa. Jadi siapa yang berminat untuk dyno boleh WhatsApp atau call kami di Facebook page Define dan Olap, sama ada dia bertalian utama ataupun dia sentul. Terima kasih kerana menonton, jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Terima kasih.